gate in front of dia punya rumah Setinggan. Tak masuk lagi pondok. Pondok tidur. Ni rumah homeless dia ni. Tu pula homeless. Miau miau. You're such a cutie pie. Wing wing. Wing wing. Dia nak masuk tidur tu. Ha? Jadi security kat jaga depan rumah dia. Tak masuk-masuk lagi. Quick. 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 We open the door. Quick. For you to go in. It's time to sleep. Jade. My lovely Jade. Apa tu? Oh no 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 no. Could you sleep? Tidur okay? Okay? Hey. Meow meow. Tak mau tidur lagi. Nak menangkap tikus. Jid. Mana dia? Rumah Jid miau-miau. Miau. Kita tengok rumah dia. Mana rumah dia? Miau-miau-miau. What is she doing? Hey. Jid dah ada pondok. Penduduk rumah Setinggan ya. Eh? Jid. Oop. Where is Jid? Dia buat apa tu? Hey. Yeah.